Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat sidang penonton yang dikasihi sekalian, kita teruskan 30 hari 30 ayat dengan tujuan untuk kita memahami, mendalami serta menarik kecintaan kita kepada Al-Quran Nur Karim atau Al-Quran Karim. Jadi hari ini insya-Allah kita akan cuba untuk memahami, mentadabbur ayat daripada surah An-Nisa ayat yang ke-59 bersama dengan kita Ustaz Fakhur Razi yang akan membimbing dan terus untuk memberikan terjemahan dan huraian berkenaan ayat yang diberikan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. Terjemahannya, wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul dan juga kepada ulil amri, yakni orang-orang yang berkuasa dari kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah dan berselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kitabullah, yakni Al-Quran dan sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Alhamdulillah. Ustaz, sebenarnya terus terang ayat ni memang hampir setiap hari dulu kecil-kecil saya dengar di dalam khutbah Jumaat. Masya-Allah. Dalam khutbah yang kedua yang selalu ayatnya juga pengertian selalu dibacakan. Jadi mungkin Ustaz boleh bagikan penjelasan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Menarik Datuk Seri maknanya ayat yang dibacakan waktu khutbah kedua ya. Okey, begini. Ayat ni dia datang selepas ayat yang mana Allah Taala menyuruh kita untuk sentiasa melakukan ataupun melaksanakan amanah. Okey, dan apabila kita maknanya memerintah dan mentadbir, kita kena mentadbir dengan adil. Kemudian diteruskan dengan itu ayat sebelumnya 58. Ayat ini pula anjuran untuk mentaati Allah, Rasul dan ulil amri. Ulil amri itu dua. Satu kepimpinan duniawi, ya qiyadah. Okey, satu lagi kepimpinan ukhrawi, itu ulama. Jadi dalam aspek untuk kita kembali kepada Allah dan Nabi SAW dalam berhadapan dengan segala kemelut dan isu kehidupan, maka di sini para ulama mengistinbatkan bahawa ayat ini menjadi sandaran untuk kita berpegang dengan 4 perkara. Yang pertama, berpegang dengan Al-Quran, berpegang dengan As-Sunnah, hadis Nabi SAW, As-Sunnah. Yang kedua, berpegang dengan ijma', dan yang ketiga, berpegang dengan kias. Itulah agak-agaknya. Maknanya suatu ketika dulu waktu Datuk Seri kecil dulu, maknanya ayat ini diulang-ulang sebab di situ diistimbatkan kita perlu berpegang dengan 3 perkara ini. Jadi untuk melaksanakan keadilan dan amanah itu, dia memerlukan kepada aspek ketaatan. Yang ketaatan itu berpaksi pada Allah dan Nabi SAW itu mutlak. Dan oleh amri itu untuk memahami kalam Allah dan kalam Nabi SAW, kita merujuk kepada oleh amri dalam bahagian keakhiratan, iaitu ulama. Di situ apa yang diijma'kan oleh ulama dan bagaimana ulama melaksanakan aspek kias. Dalam aspek urusan duniawi dan kehidupan seharian, kita pergi kepada oleh amri yang merujuk kepada kepimpinan. Dan di situ maknanya ada pedoman menyeluruh dalam kehidupan kita. Itulah intipati ayat ini, supaya kita mengambil intibar daripadanya. Itu Allah Ta'ala nyatakan, sekiranya kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Maknanya indikatornya pembuktian keimanan kepada Allah dan hari akhirat adalah melaksanakan manhaj ini. Barulah nanti Allah Ta'ala nyatakan dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Maka itulah yang terbaik dalam kita memahami bagaimana manhaj kehidupan. Secara mudahnya saya huraikan begitulah Datuk Seri. Jadi ayat ini menyentuh tentang duniawi dan juga ukhrawi. Jadi saya rasa asas yang biasa dia ambil daripada Imam Mazhab sebagai contoh yang jelaskan tadi, Al-Quran, As-Sunnah dan juga ijma' ulama dan kias. Ini diberikan sebagai landasan untuk kita menghukum serta mengendali kehidupan ataupun mengawal kehidupan kita. Ya, kalau tidak di situ kita akan tersasar. Ada orang hanya mengambil Al-Quran dan Sunnah saja. Maka dipinggirkan ijma' dan kias. Ijma' dan kias ni kat mana? Wa ulil amri minkum, di situ letak ijma' dan kias.
4 perkara ini yang perlu kita semua pelajari dan insafi supaya mudah-mudahan kita berada dalam landasannya, insya-Allah. Itu yang disebut di akhirnya, lebih baik bagi kamu, lebih elok pula kesudahannya. Ya. Iaitu maknanya akhirat nanti selesai, mana dunia juga kita hidup aman. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sidang penonton sekalian, alhamdulillah penjelasan dan pendetailan terhadap ayat yang kita bacakan sebentar tadi mengingatkan kepada kita untuk sentiasa mengimbangi kehidupan dunia dan kehidupan akhirat, dan kedua-duanya saling berkait dan terangkum menjadi satu kehidupan dan juga keperluan kepada kita selaku manusia yang ada hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia, minta kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat, insya-Allah. Terima kasih kerana terus mengikuti kita di 30 hari 30 ayat. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.